Buletin 134 Disember bersama saya Azaria Tagayam. Tajuk utama hari ini. Langgar prinsip hak kedaulatan negara, kerajaan akan keluarkan nota bantahan serta-merta kepada Singapura. Menteri Pendidikan Nafi akan masukkan skandal 1MDB dalam subjek sejarah. Assalamualaikum dan salam sejahtera selepas membangkitkan hasrat skandal 1MDB akan dimasukkan ke dalam sukatan subjek sejarah di Parlimen semalam hari ini Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik menjelaskan laporan media yang mendakwanya berkata demikian menerusi kenyataan setiausaha akbarnya Syahrul Aman Muhammad Sa'ari berkata perkataan sejarah yang disebut Mazli tidak merujuk kepada sukatan pelajaran, sebaliknya merujuk kepada sejarah Malaysia secara am katanya laporan media berkenaan adalah tidak tepat kerana untuk memasukkan isu 1MDB ke dalam dalam subjek sejarah. Bagaimanapun ia terserah kepada jawatan kuasa kajian kurikulum Kementerian Pendidikan untuk memasukkan silibus berkenaan. Di Parlimen semalam, Mazli berkata isu berkaitan skandal 1MDB dan penyelewengan membabitkan ahli politik akan dimasukkan sebagai sukatan pelajaran sejarah di sekolah. Ia bagi menjawab soalan dikemukakan ahli Parlimen Pontian, Datuk Sri Ahmad Maslan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri P. Tamurti akan dipanggil untuk memberi keterangan hari ini. Ia berhubung rakaman video tular mengenai wawancaranya di Belanda kira-kira 10 tahun lalu baru-baru ini. Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun berkata pihaknya sebelum ini pernah memanggil pemimpin barisan bertindak hak asasi Hindu Hindraf itu namun beliau meminta penangguhan. I'm here actually to raise awareness of the gross violation of human rights in Malaysia. I believe... Um the dutch government is a very democratic government which believes in universal principles of democracy and i believe that many perceive malaysia as a moderate muslim country moderate progressive muslim country baik kita beralih ke dewan rakyat dan untuk laporannya kita terus saja bersama juliana syarin di parlimen juliana silakan Azaria, kerajaan akan mengeluarkan nota bantahan serta metra kepada Singapura berhubung pelanggaran prinsip hak kedaulatan negara berikutan penyiaran tata cara instrumen learning system ILS baru untuk menaik taraf lapangan terbang seleta yang terletak hanya 2km dari selatan Johor. Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook memberitahu Dewan Rakyat walaupun Malaysia telah membantah penyiaran itu sebelum ini, Singapura tetap menyiarkan tata cara ILS pada 1 Disember lalu dan akan akan menguatkuasakan tata cara itu awal tahun depan. Pihak kerajaan Malaysia sentiasa komited dalam mempertahankan kedaulatan dan memastikan kepentingan negara terus terperihara. Isu-isu yang melibatkan kepentingan strategik pengurusan ruang udara negara akan terus diberikan perhatian yang paling utama. Kerajaan Malaysia pada 29 November 2018 juga telah memaklumkan kepada Singapura berkenaan rancangan kerajaan Malaysia untuk mengambil balik ruang udara kedaulatannya secara berperingkat iaitu peringkat pertama dijangka sekitar akhir tahun 2019 dan peringkat seterusnya pada tahun 2023. Jelasnya penyiaran Aeronautical Information Publication AIP Singapura sekiranya dibenarkan akan merencatkan pembangunan di kawasan pasir gudang kerana setiap bangunan atau apa-apa struktur binaan perlu mematuhi had kawalan galangan dan ketinggian yang ditetapkan mengikut piawaian antarabangsa. Ia juga katanya akan turut menjejaskan operasi perkapalan di pelabuhan pasir gudang. Oleh yang demikian, bagi menjamin kedaulatan ruang udara negara dan memastikan pembangunan di sekitar pasir gudang tidak tergugat, maka pihak kerajaan telah membuat keputusan untuk tidak membenarkan Singapura menyiarkan tata cara ILS baru tersebut. Keputusan itu telah dimaklumkan kepada Singapura pada 28 dan 29 November lalu. Kadar pengangguran bagi suku ketiga tahun ini mencatatkan 3.4%. Menteri Sumber Manusia M Kulasegaran berkata, ia tidak berubah berbanding tempoh sama tahun lalu. Kadar pengangguran graduan bagaimanapun kata Kulasegaran sedikit meningkat iaitu kepada 130 137,400 orang pada 2017 berbanding 131,600 pada tahun 2016. Speaker, dalam buku harapan terkandung iltizam satu yang menyebutkan hasrat untuk mewujudkan satu juta peluang pekerjaan dengan gaji sekurang-kurangnya RM2,500. Adakah janji itu hanya di atas kertas sahaja atau hanya gimmick kosong kerana janji-janji berkenaan bukan dari kitab suci? Bila kita menulis dan terma-terma di, di manifesto, itu semestinya akan dilaksanakan Itu tidak uh, Jangan agak-agak ia tidak di, akan dilaksanakan Nombor satu Nombor dua Meningkatkan gaji ke 1,500 adalah dasar kerajaan Itu semestinya boleh dicapai dalam tempoh lima tahun Dan uh, itu usaha yang pertama telah dibuat Di mana ditingkatkan gaji dari 1,000 ke 1,100 uh, Telah pun dilaksanakan Yang akan dilaksanakan mulai 1 Januari 2019 dan uh, pekerjaan 1 juta itu adalah angka yang kita uh, dapat uh, capai dan uh, pada masa ini masalah bukan setakat uh, uh, angka tersebut atau job availability yang menjadi masalah adalah full employment yang kita hadapi di mana uh, peratusan yang uh, yang tidak bekerja uh, data betul adalah hanya 3.4% Tambahnya lagi, kerajaan sentiasa melaksanakan program bagi membantu graduan mencari pekerjaan, antaranya program Job Malaysia yang telah dinaik taraf sebagai salah satu projek pembangunan kementerian. Juga program penempatan pekerjaan 3P yang mengadakan temuduga terbuka. Sidang Dewan Rakyat turut dimaklumkan bahawa seramai 15903 orang diberhentikan majikan dari 1 Januari hingga 30 September tahun ini. Jumlah itu lebih rendah bagi tempoh sama tahun lalu iaitu 31945 orang. Namun Kementerian Sumber Manusia menegaskan majikan yang memberhentikan pekerja tidak mengikut undang-undang akan dikenakan tindakan tegas. Soalan yang cantik oleh uh, pakar uh, pekerja uh, saya, saya berpendapat bahawa ini akan diimplementasikan Yang sedang diimplementasikan oleh uh, uh, kementerian Di mana kita memberi arahan-arahan yang tertentu Iaitu kepada uh, majikan termasuk JLC Jangan uh, memberitikan uh, pekerja sewenang-wenangnya perlu ikut kalau ada collective agreement seperti yang berhormat terlibat dalam dengan TV3 baru-baru ini di mana arahan telah diberi dan mereka juga setuju bahawa perlu ikut arahan tersebut saya setuju saya kenal bahawa last in first out adalah satu prinsip yang bagus yang patut diikuti oleh majikan. Tidak tidak ada kompromi mengenai perkara tersebut. Dan jika ada mana-mana majikan yang tidak mengikut lunas undang-undang, tindakan tegas akan diambil. Kerajaan juga ujarnya telah memperkenalkan sistem insuran pekerjaan pada 1 Januari lalu sebagai satu bentuk pelindungan keselamatan sosial kepada mereka yang kehilangan pekerjaan. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya telah melaksanakan usaha bagi memastikan pemandu pelancong yang fasih berbahasa Mandarin mencukupi bagi mengatasi peningkatan pelancong dari China khususnya di negeri Sabah. Menteri Menterinya Datuk Muhammadin Ketapi berkata ia termasuk inisiatif kementerian melalui penyediaan Institut Latihan Pelancong ILP di seluruh negara untuk mengendalikan khusus pelancongan. Pemandu pelancong yang fasih bahasa Mandarin mencukupi pagi mengatasi peningkatan pelancong dari China. Apakah usaha kerajaan bagi memastikan pemandu pelancong yang fasih bahasa Mandarin cukup untuk menampung keperluan ini khusus khususnya di wilayah Sabah? Bilangan pemandu pelancong berlesen bagi bahasa Mandarin di Sabah. Bagi timpun yang sama adalah 1,092 orang. Manakala 109 pula adalah berbahasa Cantonese. Bilangan ini adalah mencukupi untuk menampung peningkatan kehadiran pelancong dari negara China. Dalam hal ini, usaha kerjaan bagi mengatasi bilangan peningkatan pelancong dari negara China, Motec telah meluluskan sebanyak 71 Lesson Institute Latihan Pelancongan atau singkatan dia ILP untuk mengandalkan kursus-kursus pemandu pelancong dan khususnya bagi negeri Sabah. Persidangan Dewan Rakyat ketika ini sedang berhenti berehat dan akan bersambung semula jam 2.30 petang nanti. Dan ketika ini juga sedang berlangsung persidangan bagi Dewan Negara. Sekian dahulu laporan dari Parlimen kembali semula ke Sri Pentas. Bertemu kembali, lapan individu didakwa di Mahkamah Magistrat Petaling Jaya berhubung kekecohan di Kuil Sri Maha Mariaman, Subang Jaya minggu lalu. Kesemua tertuduh dibawa ke pekarangan kompleks mahkamah bagi menghadapi pertuduhan pada jam 11.24 pagi dengan menaiki trak polis diiringi beberapa anggota polis. Lima daripada mereka dituduh mengikut Seksyen 148 Kanun Kesiksaan kerana merusuh dengan senjata. Tiga lagi, masing-masing didakwa mengikut Seksyen 79 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dan Peraturan 25 kurungan 1 kurungan N Peraturan Pendaftaran Negara Seksyen 151 Kanun Keseksaan kerana menyertai perhimpunan lebih daripada 5 orang dan selepas perhimpunan itu diperintahkan bersurai serta Seksyen 323 Kanun Keseksaan kerana mendatangkan kecederaan. Dalam kejadian awal pagi pada 26 November itu, 23 kenderaan musnah dibakar manakala cermin sebuah pusat membeli belah turut pecah dan dirosakkan. Seorang lelaki yang dikendaki polis berhubung kes rogol kanak-kanak bawah umur di Paye Terubong Plobingang ditahan malam tadi. Dalam kejadian di Lebuhraya Jelutong kira-kira 9.30 malam itu, polis terpaksa bertindak menembak tayar kereta suspek kerana dipandu secara melulu dan berbahaya. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Cik Zaimani Cik Awang berkata, polis terpaksa mengambil langkah itu setelah suspek enggan memberhentikan kereta walaupun telah diarah berbuat demikian beberapa kali. Suspek yang dikejar polis sebelum itu memecut laju kereta yang dipandunya sehingga melanggar sebuah motosikal dan kereta. Setelah tayar keretanya terkena tembakan, suspek dikatakan keluar dari kereta dan melarikan diri ke jalan Sungai Pinang sebelum berjaya ditahan polis. Siasatan awal mendapati suspek yang berusia 29 tahun itu mempunyai 9 rekod lampau membabitkan jenayah dan dadah. Dia juga baru tamat tempoh perol pada 26 November lalu. Suspek ditahan reman pagi ini untuk siasatan lanjut. Tiga lelaki termasuk seorang pekebun dan anak saudaranya berusia 14 tahun ditahan reman selama lima hari bagi membantu siasatan kes bunuh seorang lelaki disyaki dipukul kerana mencuri pisang di Marang Terengganu semalam. Perintah reman dikeluarkan Magistrat Engku Nurul Ain Engku Muda di Mahkamah Magistrat Marang pagi tadi. Ketua Polis Daerah Marang, Deputi Superintenden Muhammad Suhaimi Aili berkata kes berkenaan disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan. Beliau berkata suspek utama berusia usia 38 tahun adalah pekebun pisang yang menyerah diri malam tadi selepas kes kematian mangsa menjadi tular di media sosial. Suspek kedua dipercayai rakan mangsa yang turut terlibat mencuri pisang. Manakala suspek ketiga adalah anak saudara pekebun yang ditahan untuk membantu siasatan kerana berada di lokasi kejadian. Semalam, mangsa ditemui tertiarap berhampiran beberapa tandan pisang di pekarangan sebuah rumah di Kampung Tebakang, Bukit Payung, di Marang. Penilaian cadangan mengenai pembangunan kereta nasional baru daripada syarikat tempatan dan luar negara kini memasuki fasa kedua. Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Datin K. Talagavati berkata, pertemuan pertama dengan setiap rakan strategik yang disenarai pendek itu telah berlangsung dan kerajaan akan mengumumkan secara terperinci hujung minggu ini. We received several proposals which we have gone through the first round of evaluation and we have shortlisted a few and we will be going through the second round of evaluation in December and at the same time we will be working with a few other agencies who will also be involved in the National Car Project. Kerjasama pembangunan projek kereta nasional baru ini turut melibatkan kumpulan industri kerajaan bagi teknologi tinggi Malaysia (Might) dan Kementerian Pembangunan Usahawan MED. Datuk K. Talagavati terdahulu menyaksikan majlis perasmian Hari E Dagang 2018 di Menara Miti. Sebelum ini, Might menyatakan model pertama projek kereta nasional baru akan mula berada di pasaran pada 2020 dengan model prototipe akan siap menjelang awal 2019. Model berkenaan menurut Might akan menggunakan 100% teknologi pencetus baru dan tidak mengikut jejak pengeluaran kenderaan konvensional. Afin Bank Berhad yakin mampu meneruskan momentum pertumbuhan kukuh dalam pelbagai segmen tahun depan. Keyakinan itu bersandarkan kepada usaha dan rancangan menerusi program transformasi strategik Affinity yang dilaksanakan syarikat it is a long term program for us to basically uh, move in line with market and in some areas we hope to be better than market so uh, of course it is a medium to long term plan it is moving in accordance to plan there are challenges along the way but uh, if you look at our third quarter results it has been uh, relatively good Terdahulu beliau ditemui selepas majlis penyampaian hadiah bagi kempen Scoot Veganza. Afin Bank juga sedang berusaha mengimbangi semula portfolio pembiayaannya kepada segmen pengguna 40%, korporat 40% dan PKS 20%. Syarikat perbankan itu mencatatkan keuntungan sebelum cukai sebanyak 488 juta ringgit dan 49.1% bagi tempoh 9 bulan pertama 2018.